Bertemu kembali. Presiden PKR Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail akan pertahankan jawatannya menjelang pemilihan parti yang dijadualkan akhir bulan depan. Di sebalik pengesahan itu, Timbalan Perdana Menteri itu turut menjelaskan ia masih tertakluk kepada perbincangan dengan suaminya yang juga Ketua Umum PKR Datuk Seri Anwar Ibrahim. Decision whether I should not contest or not. So I think I will still contest, but it's up to the top post as well. Because my husband now is a Ketua Umum, which is higher than the president. So, you know, then we have to discuss. Beliau berkata demikian kepada pemberita sewaktu menghadiri Majlis Aidilfitri Anjuran Dewan Undangan Negeri Kajang di Kajang pada Ahad. Pada Sabtu, Setiausaha Agong PKR Datuk Saifuddin Nasution memaklumkan pemilihan parti itu akan diadakan pada akhir Ogos depan. Bagaimanapun katanya, proses pemilihan parti itu tidak boleh dilaksanakan melangkaui tempoh 18 bulan penangguhan Kongres Nasional tahunan parti itu yang berakhir pada 21 November depan. Sementara itu, Dr. Wan Azizah turut menafikan dakwaan kononnya wujud dua kem dalam PKR membabitkan beliau dan suaminya. Mana ada kem? Mana ada kem? Normal kem. Mana pula ada kem? Kem tak ada, tak ada. Saya menafikannya sekeras-kerasnya. Ada dua kem, Anwar dan Azizah. No, we have one kem. We have one team. Yeah, one.